Orang remaja lelaki berusia 15 tahun kritikal selepas dipercayai dibakar beberapa rakannya di kampung Prasing Jaya, Jabor Kemaman dan Terengganu kerana dituduh mencuri. Remaja yang tidak bersekolah itu melecur 30% dan terpaksa dirawat menggunakan bantuan alat pernafasan. Ketua Polis Daerah Kemaman, Superintenden Han Dian Ramlan berkata kejadian pada pukul 3 pagi itu disedari oleh bapa mangsa. Sesetengah awal mendapati rakannya menuduh mangsa mencuri wang berjumlah RM100. Mangsa dipercayai disimbah cecair, disyaki minyak sebelum dinyalakan api menyebabkan badan mangsa terbakar. Mangsa kini dirawat di unit rawatan rapi Hospital Tengku Ampuan Afzan, Kuantan, Pahang. Sesudah itu, polis menahan 5 individu berusia 18 tahun hingga 28 tahun bagi membantu siasatan. Kesemua suspek yang ditahan negatif dadah dan kes disiasat di bawah Seksyen 307 Kanun Kesan kerana cubaan membunuh.